Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera, selamat pagi. Okay, hari ini kita bersama lagi dengan saya, Dr. Haizal bin Daud daripada Sunat Home dan Klinik Sabah. Di hari ini saya cerita pasal tiga sebab kenapa kaum lelaki boleh kencing berdarah. Ini sebab lelaki ni dia kalau normalnya memang dia tak ada berdarah di kawasan kemaluan, tak macam perempuan. Perempuan dia ada, setiap bulan dia ada, kita cakap dia ada period. Jadi apabila seorang lelaki ni dia kencing berdarah, jadi itu menunjukkan ia adalah salah satu gejala ataupun simptom yang mungkin anda mengalami masalah kesihatan yang perlu berjumpa dengan doktor. Jadi saya ada tulis kat situ tiga sebab kenapa kaum lelaki boleh kencing berdarah. Tiga sebab utama. Ya. Saya ada tulis kat situ tiga sebab. Okey, pinjam sajalah. Okey. Boleh. Okey. Jadi yang pertama ialah kencing lelaki boleh berdarah apabila dia ada batu karang. Yang ini batu karang di kawasan saluran kencing lah. Bermula daripada buah pinggang, saluran ureter daripada saluran daripada buah pinggang pergi ke pundi kencing, di dalam pundi kencing dan di dalam uretra ataupun di dalam saluran kencing yang hujung. Jadi selalunya batu karang ni terbentuk mungkin akibat daripada salah satu sebab. Kalau anda mungkin ada gout, ada gout ataupun ada jangkitan kuman pada kawasan saluran kencing tu, jadi ia akan membentuk kristal. Kristal dia terbentuk dalam jangka waktu yang panjang, yang lama, dan apabila kristal ini cukup besar, hello, bang, nanti jadi call balik. Nanti dia call balik. Okay. Anak saya call daripada MRSM. Okay, jadi batu karang tu dia akan menyumbat salur kencing tu, salur ureter, tak kira lah daripada buah pinggang ke bawah, akan menyebabkan rasa sakit. Simptom utama selain daripada kencing berdarah, orang lelaki yang ada batu karang ni dia akan rasa sakit yang amat sangat daripada belakang dia ke kawasan ari-ari dan kawasan pundi kencing. Itu yang menyebabkan akan menyebabkan dia akan rasa sakit, dia akan kencing berdarah dan memang langsung tak boleh tidur lah. Yang ini perlukan kita cakap pergi ke emergency sebab kemungkinan anda akan diberi injection tahan sakit lah. Rawatan akan diberi bergantung kepada dia punya di mana level batu karang tu tersumbat. Selalunya yang sakit tu akibat daripada batu karang yang terlalu besar dan menyumbat salur, dia tak boleh keluar. Jadi dia tersangkut. Itu yang menyebabkan rasa sakit. Jadi rawatan akan diberi di hospital lah selalunya. Kalau di klinik, dia akan bagi buat tahan sakit dan dia akan rujuk ke hospital untuk kita pecahkan batu. Bergantung kepada saiz. Yang kedua ialah jangkitan kuman. Yang ini agak biasa. Especially kepada lelaki-lelaki yang rajin ataupun yang kerap buat hubungan seksual dengan sex workers lah, sex workers, sebab diorang selalunya akan ada risiko untuk mendapat jangkitan daripada seksual atau diorang panggil sexual transmitted disease. Sekiranya anda ada pernah ada gonorrhea ataupun syphilis, jadi jangkitan pada kuman pada kawasan pundi kencing atau kawasan penis tu akan menyebabkan anda boleh kencing berdarah. Dan halnya bila ada jangkitan kuman, selain daripada kencing berdarah, kencing anda juga sakit dan kemungkinan ada nanah. Yang kalau lagi teruk lagi mungkin ada luka ataupun ada ulcer ataupun kawasan kepala zakar tu bengkak, itu semua adalah akibat daripada jangkitan kuman. Yang ini pun kena pergi ke klinik, yang ini boleh pergi ke klinik untuk dapatkan rawatan. Selalunya kita akan bagi injection antibiotik lah yang paling kuat untuk elakkan daripada
jahitan tu meneruk lebih teruk. Dan sekiranya perlu, kita suggest untuk dia ambil darah lah untuk cek sama ada dia ada jangkitan kuman yang lain seperti HIV, hepatitis B, sebab itu pun dia terdedah kepada risiko itu. Dan yang ketiga selalunya, yang ini untuk orang lelaki yang lebih berumur. Apabila mereka berumur lebih daripada 50 tahun ke atas, sekiranya anda kencing berdarah, kemungkinan anda punya prostat itu mengalami pembengkakan dan kemungkinan ada kanser, ada ketumbuhan pada prostat. Prostat ni sebenarnya dia satu kelenjar yang mana dia ini kita punya bladder, kita punya pundi. Dia prostat tu dia ada satu kelenjar kecil saja dia di bawah. Dia yang mengawal kita punya keluar masuk kencing. Dia macam pintu lah. Jadi apabila ada kanser, dia akan membengkak dan ada risiko untuk sekiranya pembengkakan tu besar teruk, dia akan menyumbat, anda tak boleh kencing. Kalau anda paksa juga pun kencing, mungkin ada pendarahan. Itu adalah satu symptoms di mana orang lelaki ni boleh kencing berdarah yang mana kemungkinan dia ada kanser prostat. Jadi kalau anda dalam lingkungan umur begini, 50 tahun ke atas tu, dia selalunya adalah lebih risiko. Terima kasih si Royce ke tu. Si Royce Elion dengan Smith Azhar. Mereka yang like apa tu, kita punya video. Jadi selalunya kena pergi ke klinik. Kita boleh buat scan. Tengok berapa besar dia punya kelenjar prostat. Kemudian kita akan ambil darah untuk cek dia punya prostate specific antigen. Kita nak tengok sama ada level tinggi atau rendah. Sekiranya tinggi, kemungkinan dia ada kanser prostate. Kita terpaksa rujuk kepada hospital untuk rawatan lanjut, kemungkinan mau kena operation, bergantung kepada dia punya degree lah, berapa dia punya grade kanser tersebut. Jadi sekiranya anda atau ada kawan-kawan anda ataupun anda punya adik-beradik atau bapa yang ada symptoms yang sama, iaitu kencing yang boleh yang berdarah. Jadi itu siapkan untuk berjumpa dengan doktor. Sekiranya ada apa-apa soalan, boleh tanya di kat bawah. Boleh juga layan dengan SMS ataupun WhatsApp. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum.